Masa saya buka ni, kawan-kawan cakap, kau buka kadar tebu ni, kau gila apa kata dia. Saya buat tak dengar je. Pasal kita tahu nilai tu kita boleh dapatkan. Kita daripada naik motor, lepas tu kita ada kereta, kita ada lori, lepas tu kita ada sampai sampai label macam ni. Saya pun tak ada fikir sampai label macam ni. Kita ingat kita jah miaga tepi jalan je, miaga haram ke pakai payung kan. Tak adalah fikir sampai kita boleh edar hampir separuh Malaysia. saya Zulkifli bin Sulaiman berasal daripada Keluang. Saya sebagai peladang okay, menjaga operasi kedai, operation dan penghantaran. Nama perniagaan ini jus tebu. Perniagaan ini hanya untuk jualan tebu, tebu batang lah, dan jualan jus tebu. Jus tebu beku. Dia ada bunyinya tu ada nilai komersial. Kalau diorang sebut pun kadang-kadang dia ada lagu dia kan. ...tebu. <laughs> Kita berada di tapak projek pertanian moden air hitam Keluang eh Johor eh. Ini dipanggil tebu telur. Ladang tebu ni yang saya buat di kawasan ni lebih kurang ada 10 hektar lebih lah sekarang ni. Dia rasa yang sedap. Yalah, aroma dia pun wangi dia pun sedap. Dia manis dia bergantung kepada umur tebu tu. Jadi kalau dia cukup matang, dia akan manis Tapi kalau macam kata muda macam ni Memang tak ada gula lah Memang tak manis lah Dari segi masalah sekarang ni Penyakit lah Kalau saya cerita penyakit serangan makhluk perosak tu Yang macam serangga dipanggil top borer Dia pengorek pucuk Pasal serangannya terlalu teruk Jadi bila dia dah korek dekat pucuk pucuk akan mati. Jadi dia boleh menyerang keseluruhan kawasan kalau kita tak kawal. Dia berbentuk seperti rama-rama, kecil saja lebih kurang 1 cm. Lebih kurang gitulah berwarna putih. Kita menggunakan racun serangga, lepas tu kita menggunakan kaedah pagi-pagi kita menangkap induk seranggalah. Kalau malam kita pasang lampu, kita perangkap dia juga. Macam itulah. Kalau kita gunakan kekerapan racun serangga pun kos tinggi. Jadi kita terpaksa gunakan pekerja. Bermula tu kita berumur 20-an lah. Kita berniaga tepi jalan. Masa tu COVID, kawan-kawan takut tak balik, jadi dia balik. Semua berkumpul masa tu dengan lockdown. Jadi masing-masing ada kebolehan, kita mohon dengan MITI dapatkan surat pergerakan. Jadi macam saya, saya ada kontak kilang-kilang ni, saya boleh ambil satu lori bawa. Jadi saya masih boleh buat operasi. Lepas tu Grab yang timbul masa tu, yang pakai motor ramai dia kontak kita minta bukalan Jadi just kita buat hantar, buat hantar. Order online banyak. Jadi baru kita perasan tau sebenarnya eh benda ni sebenarnya no limit. Baru kita nampaklah cerita Covid ada hikmah dia pada kita lah penjagaan kita. Masa tu baru kita jumpa tau. Momentum tu kita jumpa. Benda ni boleh pergi. Kalau kita nak tengok saiz kita tak boleh tengok kadang-kadang dia dah tua dia tak tinggi kalau kala dia hijau mana belum boleh lagi kalau untuk buat pembenihan boleh lah kalau untuk proses buat jus dia akan mudah rosak cepat basi ini tebu yang cukup matang lah yang untuk diproses kita kena potong 2 inci ke dalam tanah lah jadi kalau kita potong ke dalam bila anak keluar dari dalam dia akan gemuk kalau dia tergantung macam ni, nanti dia akan kurus. Dia color kuning, kuning cerah lah kan lepas tu dia ada karat-karat sikit ha, ni karat-karat ni menandakan dia dah ada rasa manis lah kalau macam ni ha, ini dia cukup manis dia color dia kuning dia dah gelap kan lepas tu dia ada warna merah-merah karat ha, ni cukup manis tebu ni sebenarnya yang besar-besar ni rasa dia tak sedap sebenarnya dia yang saiz senang cerita saiz medium je yang ada rasa kualiti yang sedap ukur lilit lebih kurang ni je yang, yang paling selesa lah paling sedap rasa tapi kalau untuk ekspor kecil ni tak boleh. Saya tak ada kursus macam kita kawan-kawan berkebun tebu baik bangsa asing ke apa saya rajin bercampur bercerita. Jadi apa cerita-cerita senang cerita kita turun padang. Jadi ilmu tu memang real lah bukan kita belajar dekat buku tak. Jadi apa sebenarnya ilmu yang kita dapat tu memang saya buat. Saya saksikan, saya olah benda tu. Yalah saya nak cakap susah senang tu memanglah kita daripada naik motor lepas kita ada kereta kita ada lori lepas kita ada sampai sampai label macam ni saya pun tak ada fikir sampai label macam ni kita ingat kita jah niaga tepi jalan je peniaga haram ke pakai payung kan tak adalah fikir sampai duduk ke pasar raya besar duduk ke padang golf tak adalah sampai kata orang kita boleh edar ke seluruh hampir separuh Malaysia kita pun mungkin masa saya buka ni kawan-kawan cakap kau buka kad tebu ni kau gila apa kata dia. Air tebu je ke? Ya air tebu je cakap. Tapi pasal kita nampak orang yang tengok ni dia tak nampak. Dia kat kau ni gila buat kilang tebu ni. Dengan beli-beli mesin memang gila lah kan. Saya buat tak dengar aje. Pasal kita tahu nilai tu kita boleh dapatkan. Kita boleh bagi insentif yang baik pada pekerja pembantu dengan transport. Kita boleh bagi lebih. Kadang-kadang saya pernah buang hampir 500 botol. Adik saya spray tu apa ni grease dekat roller tu. Percikkan tu sikit je kena. Semua sekali body diesel. Lepas tu kualiti saya kena jaga. Jadi saya bila proses dah beku ni pun kadang sebelum pergi saya ambil satu dua botol saya test. Jadi kita ni sebagai apa QC. Syarikat ni saya bersama keluargalah, lah adik-beradik semua kawan sekolah ada terbabit. Jadi kru-kru yang buat ni, dia orang malam-malam buat penghantaran. Jadi kita rangkaian kita tu luahlah. Jadi sebenarnya semuanya family business. Ini kita buat pemilihan benih tebu ya. Eh. Kita potong. Okey. Jadi pemilihan benih tebu yang saya buat ni adalah bahagian pucuklah eh yang dah rosak ni Sekarang kita nampak eh Mata tunas ni ada lima eh Okay, ni mata tunas yang kita nak tanam lah Lebih kurang macam ni lah eh Simple je lah duduk kat atas tanah Kita dah korek lubang lebih kurang dalam 6 inci lah Jadi benih ni kita taruh macam ni saja. Ambil tanah Kita taburkan sikit lah Separuh lah jangan tutup habis Nanti anak-anak makan Yelah kena, kena taruh ubat Taruh saja dia akan tumbuh Apabila dia tumbuh, tunas tu dah tinggi, kita ambil tanah, kita tutup lagi. Kalau kita tak nak pokok tombang, kita tutup lebih sikit. Jadi dia kukuh lah kalau tiup angin kan. Baja kalau untuk rasa yang sedap, biasa kita gunakan baja kuda singa ataupun cat jambatan. Saya gembira pasal apa? Doa. Doa kita makbul. Saya minta dia bagi tak boleh nak cakap lah. Kita apa ni, kita buat ladang. Boleh ke saya jual? Buat besar-besar. Tak boleh nak cakap. Kita je tahu kan. Saya daripada kecil, saya bermain dengan tebu. Dia buat apa ni, perniagaan pun tebu. Kita senang cerita saya tengok pokok tebu tu saya hati gembira. Kalau tengok dia cantik, alah lepas tu kita boleh menanggung anak sampai ke universiti. Jadi seronoklah dekat tebu ni tadi. Sebulan maksimum ada yang sehingga 40,000. Sekarang kita berada di Kita kilang eh, kilang kita untuk memproses jus tebu. Sekarang kita mula untuk membersihkan kulit tebu eh, menggunakan mesin pengikis kulit tebu. Dia ada tiga fungsi. Sekarang ini mesin untuk roller untuk menarik dia ke dalam. Lepas tu dia akan jumpa pisau untuk mengikis kulit tebu. Ini ada ada beberapa keping lah pisau. Setelah keluar dia akan bersih macam ni lah. Kulitnya telah dikikis. Kita boleh proses sekitar satu tan ke satu tan setengah sehari. Ni mesin ni pun kita dapat daripada luar negara. Malaysia belum ada buat. Yang macam ni pisau dia. Gini rupa. Dia ada getah tadi ni. Bila tebu tu masuk, kalau besar dia boleh buka, kalau kecil dia boleh rapat. Ada lapan laluan. Jadi dia menyagat tu lapan pisau. Jadi dia boleh membersihkan kulit turan luar ni. Sebelum ni manual. Lepas tu kita tengok bila permintaan dah banyak, lepas tu tebu di ladang pun dah banyak. Kita terpaksa cari lah. Bila kita cari-cari dapat ni lah jenis mesin yang paling sesuai lah. Okey, tebu yang dah dibuang kulit ni tadi kita akan potong. Muat dalam bakul macam ni. Kita saiz bakul. Okey. Kita potong. Setelah kita potong, kita kita akan tolak ke hujung sana, kita akan cuci. Okey, kita mencuci tebu tadi setelah dipotong. Cuci buang dia punya habuk-habuk lah. Ini air, air biasa, air paip biasa. Daripada ke sana, kita dah cuci. Masuk sini, cuci kali kedua baru masuk ke dalam sini. Okay. Ni dia jarak antara lantai dan ni lebih kurang satu kaki. Kalau mengikut ni undang-undang mesti ataupun halal dia kena ada jarak daripada lantai Inilah kita buat troli macam ni. Kita dah basuh, kita akan biar dia kering sebentar. Kita akan ke proses seterusnya di sana untuk membuat perahan jus. Saya kelayakan tu ada. Lepas tu saya buat getah kerja. Masa tu dia cakap ada bantuan lah Macam kita ada kebun getah Syarat dia tu je Lepas tu bawah umur 60 Jadi saya buat permohonan berkelompok untuk tanaman tebu 10 eka. Jadi satu nama 20 ribu. Saya buat kertas kerja, saya buat kertas kerja interview dekat Batu Pahat. Permohonan lulus juga tapi bersyarat. Syarat dia saya tak detailkan. Katalah tadi 10 ribu batang kilang cuma pakai 3 ribu batang je sehari, anu sebulan. Ada lebihan 7 ribu batang. Kita kira-kira masih ada lebih lagi 3-4 ribu batang. Itu satu eka. Kalau kali 10 hekar, yang lain tu kau nak buat apa kata? Ya juga, betul juga dia cakap kan. Yelah, balik tu saya buat balik kertas kerja tu. Tadi saya betulkan, okey. Sekian batang saya akan hantar ke kilang A. Sekian lagi saya hantar ekspor ke Singapura. Jadi benda tu mana tak ada lebihan lah benda yang betul, okey approve. Lulus. Kalau ikut untuk kedai pun dah ada. Bantuan mesin tadi tu mesin tebu. Kalau bantuan yang di ladang tu RM100,000 untuk pembersihan ladang untuk baja, untuk racun adalah mesin-mesin sikit gitulah. Untuk bantuan agro makanan lah yang di kedai. Kita dapat mesin untuk memerah jus tebu. Kita dapat bantuan freezer. Freezer mungkin dua biji kot itu Itulah yang bantuan untuk dapatkan halal dalam proses. Itu adik saya lah pergi kursus apa semua. Jadi kita dalam proses ni nak buat ni pasal kita tak ada mesti jadi kita kena buat mesti dulu dapat mesti baru boleh dapat halal sekarang kita tempat untuk memerah air tebu eh untuk dijadikan jus dah selepas dicuci bersih tadi dah kering kita mula memerah eh ini salah satu apa proses untuk menjadikan jus Ini mesin habi duty. Habi duty mana dia tahan lasak. Kalau mesin biasa dia mungkin tak lasak. Mungkin kalau kita jalan terus rosak, bearing pecah ke apa. Ini tadi dah diperah, dia akan mengeluarkan hampas dengan hanya sekali perahan saja Air tadi akan pergi ke dalam freezer sana. Yang pernah saya buat 1 tan 200 kilo. Okey, sesudah diperah ni tadi air dah masuk ke dalam tangki, kita akan membuat packing botol eh. Kita dah ada sukatan dia untuk botol 500 ml. Jadi kita hanya menekan butang saja. Setelah air tebu tadi diperah, dia akan melalui satu tapis yang pertama di mesin ni. Dia akan melalui tapis di tabung ni tadi. Ada tiga lapisan tapis. Di sini ada satu filter lagi. Jadi air akan naik masuk ke ke dalam mesin perahan ni. Jadi hampas kotoran daripada hampas tebu tu ada pun sedikit lah. Jadi mungkin kalau untuk orang minum mungkin batuk ke apa kurang. Ya perlu sejuk. Jadi kita taruhkan ais sana. Di sini ada ais juga yang kita gunakan. Jadi bila dia lalu dia sentiasa sejuk. Jadi dia bila sejuk pergerakan apa pengaktifan bakteria mungkin kuranglah. Jadi batu rosaknya kita punya jus tu rendah. Jadi setelah kita isi kita sedut packing masuk botol, kita kena rendam dalam ais juga. Macam ni kita dah terlewat dah. Jadi bila kita terlewat awak nampak boleh nampak color dia. Color dia ni tadi dah nampak gelap sikit kan. Ni ada hijau sikit perbezaan dia. Apabila dah diperah kita perlu segera masuk dalam botol, kita rendam dalam ais, dia dah sejuk kita masuk ke dalam mesin blast freezer tu kena laju. Kalau tidak dia akan merubah warna, merubah rasa jadi macam rasa apa ni air Nescafe, bukan rasa tebu lah. Lepas tu kalau minum boleh menyebabkan mungkin sakit perut. Okey, ni saiz yang pertama yang biasalah berada di pasaran macam dekat sekitar Padang Golf yang boleh kita jumpa lah jenama tebu ni. 500 ml. Tapi kalau macam dekat pasaraya, contohnya di Plaza Angsana yang berada di Halal Valley kita ada tiga item. Satu liter, ni 500 ml dan 1.5. Tiga item. Kalau berada di pasar raya, yang besar ni 15. Yang rm 10 ringgit. Yang ni 6 ringgit. Okey, stiker ni kita dapat mana bantuan dah daripada pihak RISDA. Mana dia bagi kita ada sejumlah stiker lah yang kita dapatkan. Ini botol, contoh dia botol 500 ml. Okey, ni ada... Lambang Rizda di sini. Dan di dalam ni dia ada tulis lah dia punya ingredient dia memang dalam ni sebenarnya 100% jus tebu. Jus tebu ni ada di sekitar Kuala Lumpur, Selangor, KL, Lembah Klang, okay, Melaka, Keluang. Johor pun kita ada, Johor Baru. Ni contoh yang beku. Apabila kita keluar, kalau kita mau dia dengan segera cair lah, kita kena rendam 10-15 minit. Dia dah akan cair. Bila dia cair boleh minum lah. Tapi bila dicairkan kita jangan simpan lama. Kalau tak nak minum terus masuk freezer beku balik. Boleh dikatakan setiap kali event mungkin kita juara keseluruhan kot jualan. Pasal jualan jus ni memang yalah kalau kita bersaing dengan orang jual keripik, jual perabot, mau cuaca panas orang cari air je. Yeah. Jadi memang kita punya kata orang tu Memang kita penghasilan memang kita paling tinggi lah. Sekarang ni keluarga adik beradik. Kalau saya tak ada mungkin tak tahu lah mungkin ada. Kot pengganti dia kena fikir macam saya buat. Buat sementara ni belum ada lagi belum. Mungkin nak teruskan mungkin saya kena cuba-cuba ajar mungkin cucu kot. Kalau boleh ada yang menyambung ni. lah niaga ni. Itulah. Pasal kita dah bina perniagaan ni, jenama dah ada, dah ada pasaran. Sebenarnya tinggal nak susun aja. Semua dah kita dah dah set up. Sekarang untuk pembekuan menggunakan apa freezer yang kuatlah negatif sehingga 35 darjah Celsius Setelah direndam dekat ais tadi ni, kita akan masukkan ke dalam freezer ni kita boleh mengisi saiz 500ml 256 botol sahaja dia beku satu malam sudah beku tapi dia belum cukup belum cukup untuk menghentikan pembiakan bakteria jadi bila kita masuk dalam ni mana aktifnya bakteria tu terhenti pasal dia punya suhu boleh sampai ke negatif 35 saya akan besok pagi saya akan pindah pada freezer biasa ini freezer kita import sebenarnya. Kita import daripada China. Hampir-hampir RM40,000 -hampir, -hampir 40, Setelah dia beku, kita akan keluarkan. Kita akan pindah pada freezer biasa. freezer yang ada di depan ni. freezer yang boleh memuatkan 900 botol. Dah beku, kita susun 900 botol. Ini pun freezer daripada bantuan bantuan pihak RISDA. Jadi dia yang paling maksimum lah kita dapat boleh isi 900 botol untuk menghantar ke Kuala Lumpur ke, ke mana kita akan mengisi dalam tong oren ni. Tong oren kita banyak lah. tong oren ni kita akan hantar ke lokasi macam stokis kemudian kita akan edarkan kepada macam tempat jualan lah. Biasa kita punya driver bawa pakai Hilux kadang dalam sekitar seribu botol. Satu tong ni boleh isi 105 botol gitulah. Di BSP kita punya stokis Okey, ni macam ni di keluang ni keluang KL ni yang ada dekat ni lah kalau berminat kan boleh telefon kontak terus kepada Cik Zainuddin ataupun Puan Ria Bolehlah berhubung terus Kita jumpa Macam mana Tengok boleh deal harga Sesuai ke tidak Jarak tu kita nak tahu juga Tengok keadaan Kesesuaian tempat Masa Harga Tak ada masalah Produk kita ada di Plaza Angsana Tingkat tingkat paling atas Halal Valley Sentiasa ada Dalam bulan puasa Mungkin kita ada Stokis di Taman Suria Di Lakin Memang adalah Benda tu memang Setiap tahun biasa ada di pasaran boleh pergilah kita punya laman Facebook lah, untuk mendapat maklumat yang lebih lah kita boleh terus tengok ke laman Facebook terbual.